batu di dorang. Ui, mati. Kau rasa kaki sorang kot? Lagi sorang. Sorang dead. Habis dah bullet aku. Dia. Aduh. Berapa ramai dah team dia. Seberang. Dua mati kot. Nice, nice. Yang hazmat tu dead eh? Dead. Yang dekat pintu tu pun dead. Yang dekat batu pun dead. Oh, dia tak dead. What the heck? Dead. What the heck? Siapa tembak aku? Ui. Oh tu. Ui, ada lagi. Allah main tertawa pusi anjir. Makan. Selamat tak kena. Mana yang ni yang tadi? Dekat sini pun ada orang aim aku kat tadi. Aku rasa dia down. Dia down siut. Dia down juga siut. Masalah korang ni. Hey. Oh no. Oh ada. Okay, kali ni ada orang nak date. Aku dah tag dia sikit dulu, dulu. Dulu, dulu, pick, pick, pick. Aduh. Ui, base aku tu kena raid tu. Base kecil aku. Lagi satu, lagi satu door. Oh, jap, jap, aku tahu macam mana.
Aduh, tak sempat. Oh, jus. Seorang dead. Seorang lagi dead. No. Bila masa dia naked ni? Triple headshot baru mati dia. Seorang down. Aduh, lagi seorang ke mana? Mana cut? Ai. Aduh, headshot lah.